A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan kesyukuran Alhamdulillahirabbil alamin atas cuaca yang sangat cerah hari ini. Mudah-mudahan dengan cuaca cerah ini mencerahkan harapan kita agar Allah benar-benar simpati dengan kita, dengan apa yang sudah terjadi, dan diberikan ruang dan kesempatan untuk membersih, membetulkan dan membaiki apa-apa yang sudah berlaku hasil daripada ujian dan cubaan dari Allah. Kita ungkapkan sekali lagi Alhamdulillah atas segala kelonggaran, atas segala kelegaan yang Allah bekalkan setelah kita disempitkan dengan beberapa ujian, terutamanya banjir baru-baru ini. Juga kita ungkapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sebagai sebahagian dari sebab untuk kita merasa kita adalah hamba Allah yang sedang diuji, dan junjungan besar sudah memesankan kamu tidak akan merasa keresah gelisah sekiranya kamu berpegang kepada dua tali yang aku tinggalkan, Al-Quran dan hadis. Maka sekali lagi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad merupakan satu daripada ubat perawat, penyambung dan juga pembantu untuk kita merasa bahawa hidup ini sebenarnya adalah perjuangan. Hidup ini bukan penyerahan, hidup ini bukan kekecewaan. Hidup ini merupakan perjuangan yang tidak pernah berhenti, kerana aku tidak akan berhenti memberikan kita kata cubaan dan ujian kepada hamba-Ku yang Kupilih untuk membolehkan mereka merasa dekat denganku, bergantung denganku, merengek denganku dan menyerah denganku. Ini kekuatan. Maka sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi kepada semua ahli keluarga saya petang yang sempat dipilih Allah. Wah, laju ni ha. Macam-macam nama ada yang sempat membaca. Zaikiyah Buyung, Mardiha Musa, alhamdulillah dapat jadi teman pada petang ini. Mudah-mudahan teman berteman ini diangkat Allah sebagai sebahagian daripada penyambung ukhuwah yang nantinya akan mendapat keberkahan daripada Allah, hasil daripada perjuangan kita menghubungkan silaturahim ataupun menyambung ukhuwah antara kita. Jadi ukhuwah ini menyambung ukhuwah kepada yang sihat, yang katakan yang masih mencintai ilmu, maka sudah pastilah kita merasakan pertemuan dalam majlis ilmu ini merupakan satu pertemuan yang sangat membahagiakan. Biarpun pendek, biarpun sikit, namun yang sedikit itu kekal. Ini yang Umi harapkan. Sebab itu hari ini minta maaf lambat sikit mulanya juga kerana terlupa yang bateri handphone tak cukup. Jadi cari charger dulu. Maka ini kesebahagian daripada peringatan supaya kita mampu atau tidak bersabar. Ada masanya diberitahu, ada masa tak diberitahu. Akhirnya kita merasa bahagia ataupun tidak. Kita berasa menderita ataupun tidak atas ujian-ujian yang Allah turunkan ini. Maka pesan Umi sekali lagi, sebagai orang tua yang sudah sampai ke hujung-hujung usia, pesanan Umi belajarlah untuk berbahagia dan banyak bersyukur atas setiap bentuk ujian yang Allah berikan, kerana di hujung setiap kesulitan itu sudah menanti yang namanya kelapangan, yang namanya kesihatan, yang namanya sembuh, yang namanya bahagia. Maka hari ini kita terus menyambung, entahkan berkali keberapa sudah kelas kita tentang memburu husnul khotimah, yang kita katakan menjadi syarat untuk layak diterima sebagai mati syahid, layak diterima sebagai mati dalam husnul khatimah. Selain kita terus berdoa, ya Allah ya Tuhanku, akhirkan usia aku dengan husnul khatimah sebagaimana Engkau mengakhiri usia para walimu. Itu salah satu daripada doa yang kalau boleh jangan ditinggalkan. Sama juga Allahumma hwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, mudahkanlah urusan aku ketika melangsungkan atau ketika melalui sakratul maut.
Ini dua. Dan yang ketiga, ya Allah ya Tuhanku, jadikanlah liang lahat aku sebagai satu daripada taman-taman syurga, bukan satu dari lubang-lubang neraka. Ini sebahagian daripada persediaan kita untuk memburu husnul khatimah. Orang yang sentiasa meminta walaupun dia tidak, kita kata kalau mati syahid yang kita dah bincang dulu, kita kata mati syahidnya di atas tempat tidurnya kerana dia setiap hari memohon bersungguh-sungguh dengan Allah. Dia ingin mati dalam keadaan husnul khatimah. Allah tidak pernah menolak doa hambanya. Oleh itu sekurang-kurangnya 3 doa ini jangan tertinggal. Pertama, untuk dapat husnul khatimah. Kedua, untuk dapat taman syurga di akhir dia, liang lahat. Dan yang ketiga, dapat mudah melalui sakratul maut, kerana tidak ada sakit yang paling sakit. Waalaikumsalam Nur Madinah, minta maaf banyak. Terima kasih kerana sudi teman berteman pada petang ini. Okey, maka kekuatan yang kita nak angkat sekali lagi, kita katakan taman-taman syurga sebagai sebahagian daripada ruang untuk liang lahat kita. Dan kita juga ingin bertemu Allah. Semasa pertemuan dengan Allah, jadikan kami bahagia dalam pertemuan denganmu. Jadikan pertemuanmu denganmu merupakan pertemuan yang paling membahagiakan. Ini di antara doa-doa yang harus basah di bibir kita untuk merasakan bahawa kita sedang mencari, kita sedang memburu dan kita sedang meraih apa yang disediakan oleh Allah dalam husnul khatimah. Maka dalam perbincangan kita kemarin dan hari ini, hari ini kita bincang bagaimana memburu husnul khatimah yang ketiga. Okey, yang ketiga, sebab yang kedua tu semalam adalah takwa. Semalam kemarin minta maaf banyak, kadang-kadang apa halangan-halangan itu datang tiba-tiba. Ada yang sempat bagi tahu, ada yang tak sempat. Harap dimaafkan. Maka yang ketiga kita kata istiqamah. Ini merupakan kita ke satu daripada karakter, satu daripada sasiah, satu daripada perangai, satu daripada kebiasaan yang sangat-sangat dicintai Allah. Sebab itu kamu buatlah ibadah bagaimanapun caranya. Kata kadang-kadang ibadahnya banyak, tetapi sekejap buat, sekejap tak buat, sekejap buat, sekejap tak buat. Kadang-kadang kita buat ibadahnya sikit. Allah kata apa? Biarpun amalnya sedikit, tapi istiqamah. Tapi jangan pula ambil sandaran sikit je. Allah tak sikit, yang penting istiqamah. Allahu Akbar. Bukan begitu membacanya. Membacanya maknanya apa? Kita nak buat yang terbaik, kita nak buat yang paling banyak yang kita mampu. Tetapi paling besar ialah kita nak. Okay, sebab itu kita kata ayat yang paling yang besar yang kita kata yang menyebabkan Nabi tumbuh uban apabila turunnya ayat yang menyentuh tentang istiqamah. Yang paling sulit ialah bukan mengerjakan, tetapi istiqamah dalam mengerjakan. Apa maksud istiqamah? Berterusan. Katalah saya sudah biasa buat solat duha contohnya. Saya buat solat duha mungkin 2, mungkin 4, mungkin 6, mungkin 8. Okay. Tapi kalau ada hamba Allah, waalaikumsalam, Nur Sa'dah. Okey, mudah-mudahan kita ditemukan dalam keadaan apa kita kata bahagia enjaknya setelah kita berteman di petang ini. Maka kekuatan yang kita nak angkat, kita kata istiqamah merupakan satu daripada karakter, satu daripada sasiah yang sangat sulit untuk digenggam secara kemas. Okey, kalau istiqamah maknanya berterusan. Bila kata berterusan, tidak pernah berhenti, tidak pernah jemu, tidak pernah letih dan tidak pernah putus asa. Contohnya kita kata saya istiqamah dalam bersedekah. Dalam apa keadaan pun saya mahu bersedekah. Bersedekahlah apapun, walaupun RM1, walaupun 10 sen, walaupun sebotol air, walaupun sekeping kuih, walaupun sebiji buah. Tetap sentiasa mahu memberi. Tetap tidak pernah ada saat yang tidak bersedekah. Itu kita kata, sebab itu kita kata sedekah bukan untuk kita ketika senang, kemudian kita tinggal ketika susah, tidak. Sedekah yang paling baik, sedekah yang paling mahal harganya apabila kamu bersedekah atau kamu memberi dalam keadaan kamu susah. Kalau dalam keadaan senang, ramai orang senang memberi sebab dia masih dalam keadaan senang ataupun dalam keadaan lega atau dalam keadaan berlebihan.
Tetapi bila kita berkurangan, kita paling sulit untuk istiqamah, untuk memberi. Kita selalu memikirkan, aku pun tak cukup. Waalaikumsalam. Banyak nama-namanya rindu. Azwin. Okey, Cik Win. Okey, terima kasih kita ubatkan rindu kita di sini. InsyaAllah. Mudah-mudahan kita ditemukan jika tidak di dunia, di akhirat. Okey. Jadi berazamlah kita untuk ditemukan. Bukan saja dalam sembang petang, tetapi juga dalam sembang-sembang kita di syurga. InsyaAllah. Okay. Maka istiqamah sekali lagi. Ini yang paling susah. Saya memang nak bangun malam. Tapi hari ni sedar, besok tak sedar, lusa sedar, tulat tak sedar. Atau pula hari ni hujan pula, sejuk pula, susah pula. Katalah kalau nak katakan, walaupun kita tolak tahajudnya itu 2 rakaat. Tetapi istiqamah. Tiap-tiap malam, pusing kok mana, tidur di mana, dalam keadaan di mana pun kita tetap memegang prinsip istiqamah. Contoh. Kemudian kita kata itu kalau contoh sedekah dan contoh ibadah sunat. Ibadah wajib ni memang tak boleh kita katalah istiqamah itu dah memang atas hidung. Tak boleh tinggal. Kita katakan ibadah fardunya. Fardu ain dan fardu kifayah. Kalau fardu ain lagi-lagi berat. Tidak boleh cerita, aku ni istiqamah ke tak. Itu dah memang compulsory. Kalau tak buat terus kena empuk. Maka istiqamah dalam benda sunat, istiqamah dalam benda fardu itu sunat, kita harus juga merasa bahawa aku nak jadi orang yang paling senang memberi di setiap masa. Sebab itu pahala orang yang memberi ketika senang dengan pahala orang yang memberi ketika dia susah jauh berbeza. Kita ingat yang senang itu akan lebih banyak pahalanya, tak? Yang senang itu sikit pahalanya kerana dia memberi tanpa merasa susah payahnya. Tetapi kalau keadaan kita sempit, keadaan kita sedikit tapi kita tetap mahu memberi. Okey, nurqasih. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan Cik Sum. Okey, Waalaikumsalam. Terima kasih sudi teman berteman petang ini. Mudah-mudahan ini membuat kita rasa bahagia. Maka istiqamah sekali lagi. Mari kita tengok apa yang dipesan oleh Allah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah. Okay. Dia mengaku tadi Tuhan melainkan Allah, Tuhan kami adalah Allah. Kemudian mereka menegakkan pendirian mereka. Mereka meneguhkan pendirian mereka. Bagaimana pendiriannya, bagaimana pegangannya, bagaimana kepercayaannya, macam mana kekuatannya, bagaimana keyakinannya. Itu yang kita katakan meneguhkan pendirian mereka. Maka malaikat akan turun kepada mereka. Okay. Maknanya dalam keadaan apa pun kita tidak cuai dengan Allah. Itu dia katakan pegangan. Itu yang kita katakan pendirian. Kalau tadi kita kata dalam apa keadaan pun saya ingin memberi. Saya mahu memberi. Dalam keadaan apa pun saya tetap akan berzikir. Berapa banyak yang biasa kita buat. Maka kita katakan ketika itu, bila meneguhkan pendirian mereka sebagai seorang yang benar-benar merasa dia hamba Allah dan mengamalkan ibadah-ibadahnya atau mengamalkan kebaikan-kebaikannya, maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, janganlah kamu merasa takut. Janganlah kamu merasa takut dan janganlah kamu merasa sedih. Jadi orang yang istiqamah ini kita kata dipesan oleh malaikat. Orang yang istiqamah maknanya orang yang meneguhkan pendirian, memegang pendirian, memegang keyakinan, memegang kepercayaan sekuat-kuatnya. Tidak akan tinggal. Senang kita solat, senang kita tak payah solat. Allahu Akbar. Jangan. Okay? Itu solat itu ibadah fardu. Jadi kalau ibadah sunat pun, kalau kita kata apa yang Nabi lakukan, maka kita kata apa yang Nabi sunnahkan, apa yang Nabi katakan, apa yang Nabi pamerkan, apa yang Nabi ngangguk, maka itu juga sewajarnya akan menjadi sebahagian daripada amalan kita. Kerana kita sudah berjanji Muhammad Rasulullah. Nabi Muhammad itu utusannya Allah dan utusan Allah itu sangat mahal harganya, dan apa yang ditunjukkan oleh utusan adalah untuk dicontohi oleh kita.
Maka kita katakan, malaikat mengatakan kalau orang yang sudah memegang keyakinan secara istiqamah, contoh tadi kita kata sedekah, contoh tadi kita kata nak solat sunat, contoh tadi kita kata nak puasa sunat, maka dalam apa keadaan pun, dia tetap akan melakukan ibadah-ibadah yang sudah dirancang, itu menandakan dia memegang pendiriannya. Oh, hari ini hujan, tak payahlah puasa. Oh, hari ini banjir, tak payahlah puasa. Jangan. Okay? Jadi mudah-mudahan sebab kita kata malaikat akan mengatakan, janganlah kamu berasa takut. Okay? Dan janganlah kamu merasa sedih. Okay? Jangan takut, jangan sedih. Dan bergembiralah kamu dengan memperoleh syurga-syurga yang telah dijanjikan Allah kepadamu. Siapa yang istiqamah memegang pendirian, mengukuhkan pendirian, memegang keyakinan tiada Tuhan melainkan Allah dan Nabi utusan Allah ini, dan menjaganya dalam bentuk amal, menjaganya dalam bentuk penampilan, menjaganya dalam bentuk karakter, menjaganya dalam kehidupan harian, maka dia merupakan orang yang istiqamah. Istiqamah tadi sudah dijanjikan Allah. Pertama, Allah kata apa? Akan turun malaikat. Akan datang, kita tak nampak malaikatnya. Tapi Allah sudah janjikan. Orang yang percaya dengan Al-Quran, dia tidak pernah mempersoalkan macam mana nak tahu nampak ke tak nampak. Tak nampak. Kerana kita harus percaya kepada yang gaib. Banyak benda-benda gaib. Syurga itu gaib, neraka itu gaib, malaikat itu gaib. Okay? Ada banyak benda yang kita harus faham. Kita harus berpegang, tetapi pegangannya, perkara yang kita pegang itu tidak boleh nampak secara fisik ataupun dengan mata kasar. Dia harus dinampak dalam bentuk ilmu dan kefahaman. Maka tadi dikatakan apa? Jangan kamu risau, takut, jangan kamu bersedih hati, dan bergembiralah kamu dengan memperoleh syurga yang telah dijanjikan oleh Allah kepada kamu. Siapa yang istiqamah beribadah, artinya bila beribadah, jangan bayangkan solat, puasa, dah. Apa saja kerja baik yang kita lakukan. Kalau sekarang ini benar-benar mangsa-mangsa banjir, banyak yang terlantar, banyak yang belum dapat bantuan, maka kita masuklah menjadi sebahagian daripada juadah-juadah untuk Allah menilai kita. Aku bukan hanya tengok, bukan hanya cakap, bukan hanya cerita, bukan hanya berkuliah, tetapi aku juga turun padang. Untuk memastikan aku nak membuktikan apa yang aku kata. Kalau kamu nak jadi baik, mesti begini, begini, begini. Ini yang kita paling bimbang pada semua asatizah ataupun orang yang bercakap tentang agama. Ketika keadaan susah begini, bagaimana mereka membawa diri mereka. Kalau masa senang, mereka pegang mikrofon saja. Bercerita pasal kebaikan dan kebaikan-kebaikan. Tetapi ketika diuji Allah, mereka di mana? Maka orang yang bercakap tentang kebaikan tapi tidak melakukan kebaikan yang dicakap itu, dia merupakan seorang pendusta. Jadi mari kita sama-sama, asatizah tak asatizah, orang agama tu bukan agama, bergembeling tenaga, berkongsi kekuatan untuk membantu mangsa-mangsa banjir supaya kita benar-benar istiqamah sebagai hamba Allah dan istiqamah sebagai pengikut Rasulullah. Maka sangat prihatin dengan apa permasalahan yang dilihat atau yang dihadapi oleh hamba-hamba Allah dan juga pengikut-pengikut Rasulullah ini. Apa yang dijanjikan? Pertama, memperoleh syurga yang dijanjikan Allah kepadamu. Kamilah pelindung-pelindungmu. Jadi yang sukarelawan yang sedang membantu, sama ada memasak, bersih rumah, cari barang, cari keperluan, hantar pakaian dan sebagainya itu, maka kita kata Allah kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Allah jadi pelindung dunia dan akhirat untuk hanya kerana kita sangat-sangat memegang prinsip kepercayaan atau istiqamah. Di dalamnya, sebab itu kita katakan Allah kamilah pelindung-pelindungnya, pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan di akhirat. Di dalamnya kamu memperoleh apa yang kamu inginkan. Di dalam syurga sebut saja baru terlintas di minda saja, barangnya sudah tersedia. Artinya lintasan otak itu saja sudah dilayan Allah. Okey, teringin rasa nak makan burung puyuh, pak sampai. Teringin nak makan daging unta, punk ke sampai. Ini nak sampai ke peringkat bila sebut jadi ini.
Istiqomah menjadi satu daripada modal untuk memancing bahawa kita akan sempat untuk dipilih Allah menjadi calon syurga dan mendapat apa yang dijanji. Di dalamnya kamu memperoleh apa yang kamu inginkan dan memperoleh pula di dalamnya apa yang kamu minta. Kamu nak apa, kamu ingin apa, baru teringin je dah dapat, belum lagi minta. Okay? Sebagai hidangan bagimu dari Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini dicatatkan dalam surah Fusilat, okay? Dan Fusilat ayat 30 hingga ayat 33. 32, minta maaf. Kemudian Allah berfirman lagi, okay? Yang bermaksud ini surah Ahqaf, surah Ahqaf ayat 13-14. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah, kita dah mengaku tiada Tuhan melainkan Allah, okay? Tiada Tuhan ialah Allah, kemudian mereka tetap istiqamah dalam, maka tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan mereka tidak pula berduka cita. Orang yang sudah berkelakuan dapat menguasai diri dengan menjadikan istiqamah sebagai satu daripada cirinya. Mereka tidak ada kekhawatiran dan tidak ada kebimbangan, okay, terhadap mereka dan mereka tiada pula berduka cita. Tak ada susah hati punya, okay. Di dalamnya apa yang kamu minta dapat sudah sebagai hidangan bagimu dari Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maka kita nak minta maaf banyak. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka tetap istiqamah. Okay, dia berdoa minta dapat kata dapat, dia tetap istiqamah meminta, dia tetap istiqamah beribadah, dia tetap beristiqamah untuk bekerja. Okey. Kemudian mereka tetap istiqamah, maka tidak ada kekhawatiran. Tak ada kekhawatiran, okey, terhadap mereka dan mereka tidak pula berduka cita. Okay, tak ada benda yang kita patut duka citakan selain duka cita untuk dapat atau tidak untuk menatap wajah Allah di syurga. Dapat atau tidak nak dapat syurga yang namanya syurga Firdaus. Okey. Mereka tidak berduka cita kerana bila istiqamah melakukan kebaikan, ketaatan kepada Allah dan Rasulullah, maka mereka sudah dijanjikan syurga. Jadi kita nak kena tahu kita ni buat apa sebenarnya. Yang mana sunat, yang mana wajib, yang mana volunteers, yang mana sukarela, yang mana tambahan, yang mana tak tambahan, yang mana wajib, yang mana sunat. Ini penting. Maka ketika mereka itulah penghuni syurga. Okay, orang istiqamah tadi. Dan mereka tiada berduka cita dan mereka itulah penghuni syurga. Mereka kekal di dalamnya sebagai balasan atas apa yang telah mereka kerjakan. Artinya beramal dengan konsep istiqamah, artinya berterusan, tidak jemu, tidak bosan, tidak letih, tidak putus asa, maka itu kita namakan istiqamah. Kalau merungut, bengkak-bengkak, benjol-benjol, apa kita kata, ungkit-ungkit, sebenarnya itu bukan istiqamah. Ada orang memberi tapi disebut banyak kali. Dulu kita bagi awak tak ada bagi apa-apa dengan saya. Dulu saya bagi awak tak cakap terima kasih pun. Dulu saya tolong awak tak nak tolong saya. Habis. Okay, kalau kita membuat kebaikan, mengharapkan kebaikan tu dari manusia, maka kitalah manusia yang paling kecewa. Sebab Allah sudah janji tadi, orang yang istiqamah tidak ada susah hati, tidak ada ragu-ragu dan tidak ada rasa duka cita. Okey, tolong pegang ini. Kemudian kita kata surah Ahqaf ayat 13-14. Dalam Sahih Muslim, terdapat riwayat dari Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anha, dia berkata, aku berkata, okay, hai Rasulullah, katakanlah kepadaku satu perkataan tentang Islam yang aku tidak tanyakan kepada selainmu. Nabi bersabda, katakanlah aku beriman kepada Allah, kemudian istiqamah
dalam teguh pendirian memegang keyakinan itu. Kalau kita dah kata aku beriman kepada Allah, bermakna itu sudah menjadi janji, menjadi sumpah. Maka hati-hatilah kita. Okey? Kemudian aku beriman kepada Allah, kemudian istiqamah. Maknanya kita kata istiqamah makna teguh pendirian. Okey? Teguh pendirian artinya kita tidak berbolak-balik. Kita sudah kekal memegang tiada Tuhan melainkan Allah ini sampai ke urat hitam, sampai ke tulang hitam, sampai mengalir dalam darah. Okey, ini kekuatan yang kita nak angkat. Kemudian kita katakan istiqamah ialah kata menyeluruh. Okey, komprehensif, mencakup pertama istiqamah rahsia agama, iaitu berlaku di hadapan Allah dengan kesungguhan sejati dan memenuhi janji. Orang yang istiqamah, orang yang sudah merancang untuk melakukan sesuatu, okey, melakukan sesuatu kerana Allah, berlaku di hadapan Allah kerana rahsia agama. Kenapa tak bagi tahu? Kerana rahsia agama tak boleh cerita banyak sangat kebaikan kita. Anak-anak milenial sekarang kalau ada kebaikan nak diwar-warkan selebar-lebarnya. Kerana mereka merasa itu adalah sesuatu yang sangat penting. Kerana anak-anak hari ini perlukan recognition. Memerlukan endorsement, mengatakan dia baik, dia pandai dan sebagainya. Okey, kalau tak ada endorsement itu, kalau tak ada pengakuan dari ibu bapa itu, maka kemungkinan besar dari kecilnya nampak apa kita kata nampak macam baik, ataupun kita kata nampak dalam keadaan ikhlas, tetapi setelah dia remaja berubah. Ini yang kita paling takut. Okey, maka sebab itu sekali lagi Nabi bersabda, katakanlah aku beriman kepada Allah, kemudian beristiqamah teguh pendirian. Jadi istiqamah artinya berlaku di hadapan Allah dengan kesungguhan sejati dan memenuhi janji. Apa janji kita? Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi, ni janji ni. Siapa yang berpegang janji kepada Allah, aku ya Allah. Okey, ini kekuatan. Maka apa yang kita janjikan dengan Rasulullah? Istiqamah tadi kita kata ialah berlaku di hadapan Allah dengan kesungguhan sejati dan memenuhi janji. Artinya kita sudah merasa, sudah membuat satu azam yang sungguh-sungguh yang akhirnya kita laksanakan dalam cara istiqamah. Kemudian kita kata berlaku di hadapan Allah dengan kesungguhan sejati dan memenuhi janji. Saya berjanji, saya hamba Allah, saya nak taat dengan Allah, saya nak ikut perintah Allah. Saya nak jadikan Allah sebagai sandaran. Ini sudah menjadi janji. Maka mahu tidak mahu kita harus buat. Sama ada janjinya besar atau janjinya kecil. Sebab itu jangan suka berjanji kalau tidak boleh ditepati. Kerana orang yang berjanji tidak menepatinya jatuh kepada ciri-ciri orang munafik. Ini yang kita takut. Kemudian tokoh utama paling siddiq, jujur dari umat ini ialah Abu Bakar As-Siddiq. Yang paling hebat istiqomahnya. Okay? Maknanya keyakinan, keteguhannya, kepercayaannya dengan Rasulullah tidak pernah berbelah bagi. Apa pun Nabi cakap, aku percaya. Kalau itu keluar dari mulut Nabi, aku percaya, kata Sayyidina Abu Bakar. Okey, kalau itu kita kata tokoh paling siddiq ataupun paling jujur. Okey, tadi kita katakan satu berlaku di hadapan Allah dengan kesungguhan sejati dan memenuhi janji. Kita sudah berjanji tak ada Tuhan melainkan Allah, tak ada Tuhan melainkan Allah. Apa yang kita buat membuktikan kita tiada Tuhan melainkan Allah. Kalau sekadar angguk-angguk sebut syahadah tu banyak kali, tidak mendatangkan apa-apa. Okey. Kemudian kita kata tokoh yang paling siddiq, ini tadi kita kata, iaitu kami tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu. Maka kita kata Abu Bakar As-Siddiq yang paling hebat istiqomahnya telah datang ditanya tentang sikap istiqomah. Maka apa kita kata Abu Bakar As-Siddiq menjawab, iaitu aku tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu pun. Dia tidak pernah ada berbelah bagi. Kita tidak pernah ada merasa ragu-ragu.
Okay, terhadap apa yang dijanjikan, yang diberikan oleh Allah. Dan tidak, maknanya kita katakan, iaitu kamu tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu. Pertama ditanya tentang istiqamah, maka dia menjawab, pertama dia tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu. Balik kita kata, demikian Abu Bakar memaknai istiqamah sebagai tauhid yang murni. Kalau kita sudah mengaku tiada Tuhan melainkan Allah, maka sekali lagi kita berusaha untuk tidak lagi melakukan apa yang dilarang Allah dan terus berusaha mengukuhkan keyakinan dan melipat gandakan usaha supaya kita bertambah dekat dengan Allah. Kalau mengikut Umar Ibn Khattab berkata, radhiyallahu anha berkata, istiqamah adat itu ialah bahawa kamu teguh melaksanakan perintah. Kita ikut semua perintah, kita tunai semua perintah dan kita melaksanakan perintah dan juga larangan. Kalau perintah diamalkan, kalau larangan ditinggalkan. Okay? Dan tidak tertipu. Tidak tertipu oleh tipu daya yang berkelakuan seperti syaitan. Maknanya tidak terpengaruh. Sebab itu bila kita kata sudah istiqamah, bermakna dia melaksanakan perintah sepenuhnya dan meninggalkan larangan sepenuhnya. Siapa pun yang masuk tak lepas. Ini yang kita nak kena angkat. Mudah-mudahan kita benar-benar istiqamah. Ibni Tayyimah. Kita ingat Tayyimah. Tayyimah. Allahu Akbar. Ibni Taymiyah rahimahullah berkata, karamah terbesar adalah ketetapan dalam beristiqamah. Kalau nak kita kata keberkahan paling besar yang berlaku pada manusia apabila dia mampu untuk beristiqamah. Sebab itu kalau boleh jangan buat ibadah terlalu besar sehingga kita sulit untuk mengulangnya berkali-kali. Kemudian sebagian orang-orang sufi berkata, jadilah orang yang istiqamah. Macam mana orang istiqamah? Bukan mengejar karamah, bukan mengejar pahala, kerana dirimu bergerak mencari karamah, padahal Tuhanmu menuntut untuk beristiqamah. Artinya kita memburu pahala, tetapi Allah sudah bagi tahu kat kita. Orang yang baik, orang yang beriman ialah orang yang beristiqamah untuk kekal dalam tidak melakukan apa yang Allah larang dan melakukan apa yang Allah suruh. Okay? Kemudian kita katakan jadilah orang yang istiqamah bukan mengejar karamah, bukan mengejar pujian ataupun mengejar pahala semata-mata, kerana dirimu bergerak mencari karamah padahal Tuhanmu menuntutmu untuk beristiqamah. Siapa istiqamah, saya sudah dibekalkan syurga. Kemudian dengan demikian istiqamah itu berhubung dengan perkataan, perkataannya istiqamah, perbuatannya istiqamah, sikapnya istiqamah dan niatnya juga istiqamah. Okay? Maknanya istiqamah dalam semua hal ini dilakukan untuk mendapat redha Allah dengan daya dari Allah dan atas perintah Allah. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Pegang makna istiqamah ini supaya kita benar-benar mampu melakukannya untuk terus menjadi baik, terus meninggalkan larangan, terus mentaati perintah. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dipanjangkan atau yang nak dikukuhkan ke dalam diri. Maka sekali lagi mari kita bangun balik kekuatan bahawa Allah menjanjikan syurga kepada orang-orang yang istiqamah, orang yang tegap hati, orang yang teguh hati, orang yang kuat memegang keyakinan, orang yang mempertahankan. Okay? Orang yang mempertahankan pegangan-pegangannya dalam apa keadaan sekalipun. Orang yang terus melakukan ibadah-ibadah dalam keadaan apa sekalipun. Ini yang kita katakan istiqamah. Maka sampai di sini dulu kan dengan waktu yang ada. Sekali lagi terima kasih atas kebersamaan pada semua ahli keluarga Sembang Petang. Katalah Nur, Waalaikumsalam, Nur Hayati. Kemudian ada Fuziah, alhamdulillah. Maka kita
kita angkat dalam diri kita bahawa aku nak terus jadi orang yang istiqamah dalam apa halnya, dalam nak bagi orang makan, dalam nak bersedekah, dalam nak ibadah sunat, dalam nak puasa sunat, dalam nak tolong orang, dalam apa saja kebaikan. Sebab itu kita kata kebaikan yang terus berpanjangan adalah kebaikan menyediakan sungai atau mengalirkan sungai ataupun membuat telaga. Itu di antara pahala paling besar, kerana setiap walaupun kita sudah meninggal, tetapi sungai tetap mengalir untuk mengairi tumbuh-tumbuhan dan juga telaga tetap mampu diminum airnya. Maka ini merupakan satu usaha, bukan saja menjadikan istiqamah untuk dapat pahalanya, tetapi menjadi sebahagian daripada sedekah untuk menjadikan kita bukan saja senang di dunia tapi juga senang di akhirat, insya-Allah. Jadi sekali lagi terima kasih pada perhatian, mohon maaf atas hentakan di mata dan di hati yang cantik hadiah dari Allah, yang tak cantik atas kelemahan mi sendiri. Sekali lagi mendoakan semoga ahli keluarga Sembang Petang benar-benar ahli yang sudah pun menelan istiqamah, menyatukannya dengan darah dan hati, menyatukannya dengan urat dan saraf, menyatukannya dengan semua tulang sumsum, bahawa apapun yang aku lakukan kerana Allah. Kedua, aku akan meminta supaya Allah bimbing aku supaya aku terus istiqamah untuk terus melakukan sesuatu kebaikan. Jadi mudah-mudahan sedikit yang kita kongsikan petang ini akan dapat melegakan sedikit perasaan dan tekanan dalam diri kita. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan lain oleh Allah untuk kita bersua lagi dalam Sembang Petang. Dan sekali lagi jangan lupa kita sangat-sangat memerlukan bantuan-bantuan, sangat memerlukan kerjasama baik tuan-tuan dan pembuat. Kalau boleh istiqamah untuk mengisi tabung Sembang Petang yang kita gunakan terus langsung kepada membekalkannya kepada orang-orang miskin, asnaf dan orang-orang yang susah. Jadi sekali lagi silalah mengisi tabung Sembang Petang yang sudah pun disediakan lebih lama dahulu untuk membantu mangsa-mangsa yang masih berlindung di rumah-rumah perlindungan dan mangsa-mangsa yang sedang melihat rumahnya sekecah-kecahnya. Kalau kita kata satu istilah pagi tadi dapat, rumah tuan-tuan masuk lumpur katanya, tapi rumah saya dah di dalam lumpur. Itu contoh, maknanya masih banyak perlukan pertolongan. Jadi sekali lagi mari kita buka tangan kita, buka langkah kita untuk membantu orang sebelah kita, orang yang dekat dengan kita. Rumahnya masuk air macam mana rupa dan macam mana nak keringkan, macam mana nak basuh dan sebagainya. Mudah-mudahan itu menjadi satu ibadah yang berbentuk istiqamah, insya-Allah. Jumpa lagi. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay.